Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekarang ni saya berada di pentas budaya. Saya langsung saya bawakan khas bersama saya kini iaitu Prof. Madia Rusna binti Alwai. Itu merupakan bekas pesyarah saya. Selamat pagi bunda. Assalamualaikum. Sihat? Assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Bagaimana Prof rasa pada hari ini? Bunda rasalah hari ini punya program bagus, bagus ke tak? Dan pembabitan untuk syarikat-syarikat besar seperti Sinar Musis merupakan penaja utama dalam peserta kayuhan Melaka Berwawa ini. Saya tak boleh promote syarikat lah. Tapi the thing is, bahawa program macam ni memang bagus bukan apa. Sebab kalau dibacakan apa tu data-data tadi, bahawa apa ni banyak sangat masalah apa ni penyakit pertamanya buah pinggang. Ya? Jadi aktiviti macam ni sangat bagus. Macam 17% daripada rakyat Malaysia mengidap diabetes, termasuklah saya. Jadi apa ni program-program macam ni bagus dan syarikat-syarikat macam Sinar ini membantu ya untuk apa menyediakan perkhidmatan lah ya untuk apa ni kesihatan atau terutamanya pesakit buah pinggang yang biasanya apa tu sangat menjejaskan kesihatan seseorang ya. Jadi program macam ni kayuhan merdeka disertai aerobik disertai adalah untuk kesihatan. Sebab bila kita seorang-seorang kita tak buat, tetapi bila anjuran macam ni ramai-ramai kita buat bersama-sama, kita paksa diri kita ya. Adakah program seperti ini harus diteruskan pada masa yang akan datang, Prof? Ya. Dia perlu diteruskan walaupun tak ada publicity, tapi maknanya tak semestinya dia adakan publicity besar-besaran apa benda, tetapi program ini program berterusan sebab ini adalah untuk kesihatan diri. Dan apabila sihat kita boleh berfungsi dengan baik dan kita boleh memajukan masyarakat, kita boleh memajukan negeri dan seterusnya negara. Ucapan yang begitu menarik dan bersemangat, dan di saya berharap kepada syarikat-syarikat yang besar di luar sana haruslah bersama-sama dengan kerajaan negeri yang baru ini untuk bersama-sama meningkatkan mutu kesihatan. Dan untuk ahli parlimen ya, sebagai jawatan ahli parlimen bunda, bagaimana peranan dan masyarakat terhadap pada hari ini, maksud saya peranan program pada hari ini untuk mendekatkan diri ahli parlimen wakil rakyat kepada masyarakat. Bila kita selagi buah ini, kita menyantuni masyarakat. Ini bukan kita suka-suka saja macam nak suka-suka buat sendiri. Tapi sebenarnya benda ini menyantuni masyarakat. Kita sebagai pemimpin, kita menjadi teladan kepada rakyat. Dan kita menyantuni mereka dan ikut bersama-sama, be part of them. Sebab mereka lah yang mengangkat kita menjadi pemimpin dan kita kena lead dia. Okay. Terima kasih bunda atas ucapan. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagaimana kita dapat lihat di belakang sana, iaitu peserta kayuh berbasikal Melaka Berwawa bersemangat untuk menyertai senam aerobik. Turut serta juga Profesor Rusna bin Alwai dan juga Tuan Haji Adli bin Zahari serta pengerusi Jeperun Pantai Kundur iaitu Tuan Johari bin Osman. Kita dapat lihat. Ini merupakan Tuan Haji Zakaria iaitu pengarah Syarikat Sinar Musis dan juga Dr. Ramli bersemangat. Zami kita, pegawai Perhubungan Korporat Sinar Mursis. Macam mana Cik Zami, okey? Baik, semua baik. Okey, terima kasih. Cik Yunus kita, pengurus teknikal Sinar Mursis. Sikat.